Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. PBB tiada kuasa untuk arah mahkamah bebaskan Najib, kata pakar. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu tidak mempunyai kuasa untuk memaksa mahkamah di Malaysia supaya membebaskan bekas Perdana Menteri Najib Razak daripada menjalani hukuman penjara 12 tahun yang akan dijatuhkan ke atasnya, kata pakar undang-undang. Peguam Veteran Muhammad Hanif Khatri Abdullah memberitahu Malaysia Kini bahawa badan antarabangsa itu akan berpegang kepada dasar tidak campur tangan dalam hal ehwal mana-mana negara berdaulat. Secara umumnya, badan antarabangsa tidak boleh campur tangan dalam hal ehwal kehakiman mana-mana negara berdaulat. Mahkamah di Malaysia bebas dan tidak terikat dengan sebarang keputusan, pandangan atau pendapat badan antarabangsa. Jika tidak, badan antarabangsa sendiri akan melanggar konsep antarabangsa mengenai kebebasan negara berdaulat, kata Hanif. Semalam, semasa taklimat media, Peguam Najib Muhammad Syafie Abdullah mendedahkan bahawa mereka telah memfailkan petisyen kepada Kumpulan Kerja Majlis Hak Asasi Manusia, PBB, mengenai penahanan arbitrari berhubung dakwaan penahanan arbitrari. Pada 23 Ogos lalu, Mahkamah Persekutuan di Putrajaya menolak rayuan Najib terhadap sabitan ke atas 7 pertuduhan jenayah serta hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta ringgit dalam kes SRC. Bagaimanapun, semakan terhadap keputusannya.